malam, Aida akan buat singgang ayam ala-ala Thai sikit. So, ini bahan-bahan yang Aida blend ni adalah bawang besar, bawang merah, bawang putih, cili padi, lengkuas, halia and kunyit hidup. Dan kita tumis dia. Masukkan serai yang diketuk. Masukkan asam keting. Korang kena masak dia bagi lama supaya cili ni betul-betul masak supaya nanti kita makan tak ada sakit perut. Okay. Garing, korang nampak dah garing tu, korang masukkan ayam dulu. Okay. And matikan air ayam ni, maksudnya biar ayam ni kering dulu baru kita nak tambah air. Sebab rata supaya dia macam ni, and korang biarkan dulu ayam ni kering. Dan baru kita akan masukkan air supaya nanti kita punya bukan singgang, kita punya ialah singgang kita akan minyak dia cantik untuk dia punya kuah. Okay. Dan akar ketumbar dah kering tu, korang boleh tambahkan air. Dia rasa macam herba-herba sikit lagi. Dia akan tambahkan black pepper by Awin. Okay. Sedikit mushroom seasoning dan juga cube ikan bilis, okay, untuk resepi ni. Aida akan masukkan tomato, carrot ni sebenarnya patut tadi masukkan tapi tak apa. So Aida akan masak lama sikit. Okay. Aida akan masuk cili besar potong and daun ketumbar. Siap, Aida masukkan sedikit palm sugar. Original palm sugar ni biasanya kalau kedai-kedai Thai memang kena ada kalau nak masuk pack tu. Okay. Ni Aida beli dekat Jaya Grocer. Pure palm sugar. Pun siap. Ayam singgang ala Thai. Selamat mencuba.